Malaysia dan Amerika Syarikat mendesak Myanmar menghentikan segera keganasan terhadap kaum Rohingya dan membenarkan bantuan sampai kepada mangsa. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan Presiden Donald Trump mahu krisis kemanusiaan yang menjadikan kaum Rohingya sebagai sasaran kekejaman dihentikan segera. Menerusi kenyataan bersama yang dikeluarkan selepas pertemuan Perdana Menteri dengan Trump, kedua-dua pemimpin sependapat perlu ada kerjasama kukuh membabitkan masyarakat antarabangsa bagi menangani keganasan terhadap ribuan mangsa di negara anggota ASEAN itu. Ia termasuk mangsa yang telah melarikan diri ke Bangladesh. The Malaysian people that I would raise this with President Trump, and I did. I'm glad to say that the President shares my concern, and that is why this heartrending humanitarian crisis was included in our joint statement. While I cannot speak for exactly what the US government plans to do, I can tell you that there is now a distinct possibility that they will also provide humanitarian assistance to those desperate victims of atrocities that the world simply cannot ignore. Perdana Menteri menyampaikan ucap tamu Forum Banyan Tree Leadership di Pusat Pengajian Strategik dan Antarabangsa CSIS di Washington. Perkara yang dituntut dilaksanakan oleh pihak Majlis Hak Manusia PBB ialah mewujudkan Suruhanjaya Siasatan Antarabangsa untuk menyiasat kekejaman terhadap Myanmar. Operasi pemusnahan yang dilancarkan oleh tentera negara itu melanggar pelbagai undang-undang hak manusia antarabangsa, merangkumi jenayah terhadap wanita dan kanak-kanak, pembunuhan dan penangkapan tanpa bicara, pengusiran, pemusnahan dan perampasan harta benda.